Islam itu indah. Bagaimana dari mana sudut indahnya Islam itu? Insya-Allah bakal bersama dengan kita di Konti KMFM pada pagi ini saya alu kehadirannya terlebih dahulu yang bagi afdhal Ustaz uh, Abdul Rahman Harman Syah Raniri. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya tenang je Ustaz ya. Cuti-cuti pun datang ke Konti untuk berkongsi ilmu dengan sahabat pendengar dan tajuk ini walaupun bercuti ini yang penting juga ya bila bercuti inilah masanya untuk kita mengetahui penting apa pentingnya kita kerja ya? ya hari ini kita bercuti apa pentingnya selama hari ini kita bekerja dan uh, mungkin sebagai uh, perkawesian untuk minggu ini uh, bersama dengan yang bagi ustaz kita akan bersama untuk tajuk kita rezeki yang dicari ya uh, mungkin sebagai pendahuluan mukadimah yang nak disampaikan oleh yang bagi ustaz saya serahkan silakan ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال الله سبحانه وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات wa qala an sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan bihi sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah aw kama qala alaihi salatu wassalam sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala jadi alhamdulillah pada pagi yang mulia ini sama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dapat kita mendengar Uh, dalam satu slot yang baik yang insyaAllah akan memberikan faedah kepada kita dan akan menambahkan ilmu pengetahuan agama kita insyaAllah insya di samping kita berada bersama dengan keluarga kita pada waktu cuti ini jadi kita lapangkan sedikit masa untuk kita sama-sama menambahkan ilmu pengetahuan kita mana yang Allah subhanahu wa ta'ala rezekikan untuk kita dapat pada hari ini insyaAllah jadi pada hari ini insyaAllah kita akan bercakap berkenaan dengan mencari rezeki kepentingan mencari rezeki, kepentingan mencari memastikan rezeki yang kita perolehi ini rezeki yang halal. Sebelum kita pergi lebih, lebih jauh lagi, sukalah untuk saya mengingatkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan manusia ini untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana dalam ayat yang biasa kita dengar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat ini walaupun ialah terdapat pelbagai tafsiran ada yang mengatakan li'abudun a'il li ya'rifun ada yang mengatakan lain daripada itu namun begitu mengikut tafsiran yang biasa kita faham tidaklah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menciptakan manusia ini melainkan untuk mengabdikan diri kepada Allah atau dengan kata yang lain ialah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi para ulama telah membahagikan ibadah ini kepada beberapa kategori atau jenis-jenis tertentu. Uh, mengikut sisi pandang mereka lah Yang memandang dari sudut yang lain Maka akan terhasil pembahagian yang lain Tetapi dari segi uh, sama ada ibadah itu umum atau khusus Maka dia terbagi pada dua Yang pertama yang disebut sebagai ibadah khusus uh, Dan yang kedua ialah ibadah umum Ibadah khusus ialah ibadah yang ada di punya tata cara dia yang tertentu Yang mana kalau kita buat tanpa mengikut tata cara yang tertentu yang telah diajarkan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam maka ibadah itu tidak akan mendatangkan pahala bahkan akan tertolak di sisi Allah Subhanahu wa taala dan ibadah khusus ini ialah seperti solat puasa zakat haji umrah dan sebagainya dan di sana juga terdapat satu lagi jenis ibadah yang namanya ialah ibadah umum ha, ibadah umum jadi ibadah umum ini Uh, dia pada zahirnya Pada zahirnya kalau kita lihat Orang yang sedang buat ibadah umum Macam seolah-olah dia sedang menjalani Kehidupan sehariannya yang biasa Tetapi oleh kerana Apa yang dia lakukan itu Caranya atau metodologinya Atau dia punya cara dia Kaifiat yang dia lakukan itu Tidak melanggar syariat Allah mm -hmm. Dan dia lakukan dengan niat yang baik Maka ibadah yang umum tadi Walaupun orang tak nampak macam dia sedang beribadah Hakikatnya dia mendapat pahala diberi ganjaran oleh Allah hasil daripada ibadahnya yang umum. Di antara contoh ibadah yang umum ialah makan. Ha, kita semua makan, tadi pun baru sarapan. Mm -hmm. aa, orang tengok kita makan, aa, sama sajalah memang semua orang makan kan. Saya makan, aa, apa Puan Rahayati pun makan, semua orang makan. Aa, orang di utara, orang di selatan, orang Malaysia, orang, orang di luar sana, semua makan. Tetapi yang bezakan sama ada seseorang itu makan dan mendapat pahala ialah pertamanya dia makan itu dengan cara atau kaifiat uh, makanan yang dimakan itu cara dia makan itu menurut uh, syariat Allah Subhanahu Wa Taala tidak melanggar hukum-hakam Allah mm -hmm. dan satu lagi ialah dia lakukan dengan niat yang betul. Uh, itu antara contoh ibadah umum. Makan pun ada niat ustaz ya? Ah uh, makan pun ada niat. Uh, sebab itu dalam satu perkara kita kena perbanyakkan niat. Uh, contohnya saya makan untuk uh, dapatkan kekuatan untuk beribadah. Saya makan untuk menjaga kesihatan supaya tak adalah sakit tak menyusahkan orang. Hmm. Ha, saya makan untuk dapat kekuatan untuk bekerja untuk mencari rezeki memberi nafkah kepada anak-anak dan begitulah seterusnya. Sebagaimana makan begitu juga dengan perkara-perkara yang lain contohnya ialah mencari rezeki. Membanting tulang mencari rezeki, bekerja ini juga adalah dikira sebagai ibadah umum. Yang mana kalau orang tengok kita bekerja kan kita yang cikgu pergi ke sekolah yang uh, pegawai kerajaan dia pergi ke pejabat dia masuk uh, masuk pagi, keluar petang begitu juga dengan peniaga pagi-pagi dia buka kedai dia kemudian malam mungkin dia tutup kedai dia orang lihat amalan tersebut macam tak nampak macam dia sedang beribadah hmm. uh, tetapi kalau dia mengikut syarat yang kita tetapkan tadi maka dia dikira sebagai orang yang sedang beribadah tetapi ibadah umum maka hari ini insyaAllah kita akan uh, menyebutkan berkenaan dengan salah satu daripada ibadah umum iaitu bekerja kerana bekerja juga adalah satu ibadah yang mempunyai kelebihan yang banyak sekali. Insya Allah kita akan cuba untuk aa, membongkarkan. Apakah uh, rahsia di sebalik kita bekerja mencari rezeki membanting tulang adakah di sana terdapat kelebihan galakan daripada syariat ataupun tidak uh, dan bagaimana kita nak pastikan pekerjaan kita itu mempuleh, memperoleh keberkatan dan sebagainya insyaallah jadi buat permulaan uh, saya serahkan dululah kepada puan Hayati insyaallah terima kasih banyak ustaz ni mukadimah yang sangat baik untuk sama-sama kita sebagai cetusan untuk kita sama-sama dapat idea apa yang bakal kita bincangkan sepanjang uh, program Islam itu indah pada minggu ini insyaallah dan ustaz Uh, sebelum kita berhenti rehat Ustaz Bila cakap tentang rezeki yang dicari Ustaz uh, Ramai orang kata macam Kerjalah kan kerja Semua orang nak kerja perlu pada kerja Dan tak nampak kerja itu dari sudut ibadahnya satu perkara hmm. Keduanya rasa macam terbeban dengan kerja Apa yang dia dapat pun kerja Ujung-ujung dapat gaji Itu je lah hmm. sekadar itu Macam mana tu Ustaz hmm. Baik uh, Sebagaimana kita sebutkan tadi Bahawa Allah SWT menjadikan kita ini Untuk menciptakan kita ini untuk beribadah Maka oleh yang demikian seorang insan, seorang mukmin dia sentiasa uh, sentiasa berada dalam keadaan ibadah. Berpindah dari satu ibadah kepada satu ibadah. Itulah yang disebutkan dalam al-Quran, uh, fa uh, wa iza faraghta fansub. Apabila kamu telah selesai daripada satu ibadah, maka kamu berdiri, kamu tegak kembali untuk melakukan ibadah seterusnya. Jadi kehidupan manusia ni, kehidupan orang yang yang Islam sepatutnya dia berpindah dari satu ibadah kepada satu ibadah. Bangun tidur kita sembahyang subuh lepas sembahyang subuh kita bertolak kepada kerja jadi kerja itu sebagai satu ibadah hmm. kalau bukan ibadah kena jadikan dia sebagai ibadah sepanjang harinya adalah ibadah sepanjang hari adalah ibadah kalau kita buat berdasarkan syarat tadilah jadi pekerjaan bekerja walaupun pada zahirnya kita nampak macam dapat duit eh dapat gaji dan sebagainya akhir bulan tetapi sebenarnya ia merupakan satu amalan satu ibadah umum yang pahalanya besar hmm. pahalanya besar di antara sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam Al Quran, di dalam Surah Al Muzammil, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan uh, panjang juga ayat ni tak apalah kita baca. Eh. Ya. Alhamdulillah mina syaitanir rajim. Inna Rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulusai layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladhina ma'ak Wallahu yuqaddiru layla wal علم ان لن تحصوه فتاب عليكم فقرؤوا ما تيسر من القران علم ان سيكون منكم مرضى علم ان سيكون منكم مرضى واخرون يضربون في الارض يبتغون من فضل الله واخرون واخرون يقاتلون في سبيل الله

Biasanya kita akan faham ayat ini bercerita tentang sembahyang tahajud, kiamul lain. Mm, mm. Tetapi di dalam itu, ada terkandung uh, kelebihan orang yang bekerja. Ayat ini menyebutkan, mafumnya Sesungguhnya Tuhan kamu, wahai Muhammad, mengetahui bahawa engkau bangun sembahyang tahajud selama kurang dari dua per malam dan selama satu per nya dan selama satu per nya dan demikian juga dilakukan oleh segolongan dari orang-orang yang bersama-samamu kerana hendak menepati perintah yang terdahulu padahal Allah jualah yang menentukan dengan tepat kadar masa malam dan siang ia mengetahui bahawa kamu tidak sekali-kali akan dapat mengira dengan tepat kadar masa itu lalu ia menarik balik perintahnya yang terdahulu dengan memberikan kemudahan kepada kamu oleh itu bacalah mana-mana yang mudah kamu dapat membacanya daripada al-Quran iaitu dalam sembahyang ia juga mengetahui keadaan mengetahui bahawa akan ada di antara kamu orang-orang yang sakit dan orang dan yang lainnya orang-orang yang musafir di muka bumi untuk mencari rezeki dari limpah kurniaan Allah ha ini yang disebutkan untuk mencari rezeki dari limpahan kurniaan Allah Subhanahu wa taala dan yang lainnya maknanya orang lain golongan lain orang lainnya orang-orang yang berjuang pada jalan Allah membela agamanya berjihad fi sabilillah maka bacalah mana-mana yang -mana su yang sudah kamu dapat membacanya daripada al-Quran sehinggalah akhir ayat kata Imam Qurtubi rahimahullah dalam tafsirnya dalam menafsirkan ayat ini beliau mengatakan ayat ini dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala me, me, menyamakan di antara orang yang mencari rezeki dengan orang yang berjihad fi sabilillah. Ah tu. Kata Imam Qurtubi rahimahullahu taala dalam ayat ini Allah menyamakan di antara orang yang mencari rezeki dengan orang yang berjihad fi sabilillah. Ah sebab itu disebutnya waqharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah saya kata ada segolongan yang mereka ni berjalan di atas muka bumi mereka mencari kurniaan Allah dan bila disebut dan ni maknanya dia setaraf mm -hmm. satu level satu level wa akhruna yuqatiluna fi sabilillah dan golongan yang lain pula mereka berjihad fi maka di sini kalau lah ini saja pun kita faham kita dapat bayangkan sebenarnya betapa Uh, pentingnya betapa besarnya ganjaran bagi orang yang berjihad orang yang berjihad fi sabilillah itu satu dan yang kedua ialah orang yang mencari rezeki yang halal dengan niat yang baik dengan niat untuk me menyara keluarga dengan niat untuk menzahirkan hukum hakam Islam di dalam pekerjaan maka dengan niat-niat tersebut dia boleh menyamai pahala dia bersama dengan orang yang berjihad fi sabilillah ini dia sokong lagi dengan ayat dengan hadis yang lain menyebutkan tetapi hadis ini uh, mengkhususkan pada satu jenis pekerjaan iaitu perniagaan uh -huh. Dalam sebuah hadis menyebutkan at-tajirus saduqul amin ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. Seorang peniaga yang uh, amanah lagi jujur maka dia akan bersama pada hari uh, kiamat nanti dia akan bersama dengan para nabi para siddiqin dan para syuhada. Dan dikuatkan lagi dengan hadis yang lain daripada riwayat uh, Al-Hakim dalam Mustadrak at-tajirus okay. saduqul aminul muslim ma'a asy-syuhada qiyamah. Seorang peniaga yang jujur, lagi amanah, lagi Muslim, maka dia akan bersama dengan para syuhada pada hari pada hari kiamat. Maka dalam hadis ini, dua hadis ini yang menafsirkan antara satu, satu sama lain menunjukkan bahawa orang yang berniaga dia bukan buat apa pun, dia bukannya tahajud ke apa. Sifatnya ialah pertama dia berniaga. Yang kedua dia amin. Amin ni amanah. Kena amanah lah. Ini yang susah ni. Hmm. Ha, dia bila ganjaran tu besar, biasanya nak buat tu susah dia uh, bila baynya besar uh, ah yeah. lah gusilah set, set, setaraf kan yeah. jadi kena amanah kemudian kena soduk kena bercakap benar tak boleh menipu dalam perniagaan dia begitu juga dalam pekerjaan dia tak kiralah dia berniaga ke dia apakah. apa ke apa jua profession yang dia ceburi dia kena amanah dia kena jujur dan kemu, uh, di, kemudian dia muslim dia mestilah muslim kerana syarat untuk seseorang itu mendapat bahagian daripada uh, apa syurga dan sebagainya Dia mestilah seorang muslim dan nanti di akhir nanti Allah Subhanahu Nabi SAW alaihi bagi tahu dia akan bersama dengan para nabi subhanallah, subhanallah. nabi ni para anbiya ni mereka ni merupakan satu golongan yang tak ada tak ada lagi golongan lain yang lebih mulia daripada mereka di kalangan manusia ni dia ada para uh, orang muslim biasa mukmin muttaqin aulia sualihin dan sebagainya atas sekali ialah para nabi tak ada lagi orang yang lebih tak ada lagi satu golongan yang lebih mulia daripada para nabi Orang yang begini, orang yang berniaga dengan penuh jujur dan amanah, mereka ini akan ditempatkan bersama dengan para nabi. Subhanallah. Kemudian para siddiqin, kemudian para syuhada. Para syuhada. Orang yang mati syahid, nanti di akhirat nanti kita eh, kamu siapa? Dia kata, saya peniaga yang jujur lagi amanah. Tapi bersama dengan orang yang <laughs> Bersama dengan orang yang kamu boleh bersama saya? Hmm. Ha, nampak? Kerana apa? Kerana janji Nabi SAW. Janji Nabi SAW. Tetapi, di sebalik ganjaran itu, itulah kita kena tekankan bahawa syaratnya itu perlu dipatuhi. Syaratnya itu perlu dipatuhi. Barulah kita akan dapat ganjaran yang akan disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. kalau tidak, maka pekerjaan kita itu akan jadi biasa. Pekerjaan itu akan jadi orang biasa, jadi pekerjaan biasalah. Kan orang non muslim pun bekerja, orang Islam pun bekerja. Apa perbezaan antara keduanya? Perbezaannya ialah semangat dia tu. Dia punya niat dia tu. Dia punya tujuan dia berniaga itu. Itulah yang membezakan di antara bekerjanya seorang Muslim dengan bekerjanya seorang yang bukan Islam. Yang tidak beriman pada hari akhirat. Orang yang beriman, orang Islam dia mesti kena ada perasaan ihtisab. Ihtisab ni ialah dia merasakan dan dia menggambarkan ganjaran yang Allah bagi di sebalik setiap amalan yang dia lakukan. Barulah dia akan datang roh di dalam amalan kalau tidak amalan itu dia akan jadi biasa dia tidak ada tidak ada roh satu ekor uh, harimau uh -huh. atau singalah kan uh, raja di rimba kan singa walaupun dia raja di rimba tetapi kalau rohnya tak ada maka orang tak takut uh, orang boleh main pipi dia orang boleh main telinga dia orang boleh apa usap-usap dia tetapi kalau sekiranya Uh, dia dia diberi roh ada roh dalam tubuh badan dia orang akan takut orang akan letakkan hidup dalam sangkar yeah. oh, so itu juga dengan orang Islam hari ini bukan orang Islam tak bekerja orang Islam bekerja orang Islam berniaga orang Islam uh, pergi pejabat orang Islam jadi cikgu mengajar di sekolah jadi pensyarah mengajar di kolej di universiti tapi di manakah roh amal tadi roh pekerjaan tu tidak ada sebab itulah kita kena bangkit kembali semangat bahawa kita orang Islam bekerja kerana Allah Subhanahuwataala untuk mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana ganjaran tadi, ganjaran yang kita sebutkan tadi kebersamaan bersama dengan para nabi. Yang mana kalau satu orang dia menghabiskan seluruh umur dia untuk beribadah, berpuasa di siang hari, beribadah di malam hari, itu pun belum pasti lagi dia boleh bersama dengan para nabi. Oh. Belum pasti lagi. Tetapi ini orang yang macam ni janji Nabi SAW dia akan bersama dengan para nabi, para uh, siddiqin dan para syuhada para syuhada. Inilah menunjukkan betapa agungnya agama Islam, betapa syumulnya agama Islam sempurna. Semuanya diajarkan sehingga pada dalam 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 apa? Dalam aspek pekerjaan pun diajarkan. Masya-Allah yeah. subhanallah. Besarnya ustaz ya, macam jihad dalam bekerja tu. Besar ustaz ya, ada yeah. punya timbal balasnya nanti insya-Allah. Tapi ni ya, itu baru sikit yang ustaz uh, sentuh ya. Dan, uh, ada juga yang tanya macam tahu pentingnya bekerja dalam kehidupan, etika dan cara uh, macam mana nak cari rezeki yang halal dan ada juga yang tanya ustaz kata ustaz macam mana ustaz uh, saya tak bekerja ustaz, macam mana ni? Saya tak bekerja ustaz. Jadi yeah. Semua tu bakal dapatkan jawapannya daripada yang bagi ustaz uh, Abdul Rahman Harman sebentar saja hanya menerusi Islam Itu Indah di IKMFM dah berada apa juga situasi dan juga keadaan aktiviti yang sedang anda lakukan saat ini terima kasih atas kesetiaan anda terus dan terus memantau siaran kami dan kita masih lagi menerusi Islam Itu Indah bersama dengan bagi Ustaz Abdul Rahman, Harman Shah uh, Raniri di konti IKMFM cerita tentang rezeki yang dicari Rasulullah SAW Sabdi Ustaz ya katanya demi Allah sesungguhnya orang yang bawa seberkas kayu di atas belakangnya adalah lebih baik daripada dia meminta-minta daripada orang lain dan uh, ada uh, sama ada diberi atau pun tidak. Ustaz saya betapa ya. pentingnya bekerja itu sampai diangkat sebegitu sekali. Ustaz saya dimuliakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri, masya Allah. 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 Cuma ni Ustaz tadi dah satu soalan sah sahabat kita kata macam mana Ustaz tak bekerja satu. Keduanya ada tak etika atau cara kerja yang betul dalam uh, menurus uh, lunas Islam yang sebenar yang memastikan uh, kerja itu memberi pulangan yang halal, Ustaz. Yeah, baik. Pertama sekali saya tertarik dengan hadis yang dibacakan tadi lah. Oh, uh, hadis tadi hadis riwayat uh, Al Bukhari dari Hakim Ibn Hisam radhiyallahu taala anhu. Kala Nabi SAW, qala al uh, bukan. daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu katanya. Kala Rasulullah saw. La ayah tatiba ahadukum huzmatan ala zahrihi khairun lahu min an yasala ahadan fayatiyahu atau uh, hadis riwayat Bukhari. Sabda Nabi saw. Uh, seseorang apabila dia uh, mengumpulkan, dia mengikat kayu api Kemudian dia letakkan di atas belakang dia Dia jual dalam setengah riwayat lain disebutkan Dia jual dan dia menyara keluarga dia dan dia bersedekah hasil daripada kerjanya hmm. Itu adalah lebih baik baginya daripada dia meminta-minta kepada orang ramai Atau meminta-minta kepada salah seorang di antara orang ramai Yang mana uh, orang ramai memberikan padanya atau menghalang atau tidak memberikan padanya bila kata lebih baik ni bermakna lebih lebih baik di sisi Allah. Subhanallah. Lebih baik di sisi Allah. Makanya orang yang bekerja itu lebih baik daripada orang yang tak bekerja sebenarnya. Orang yang bekerja itu lebih baik daripada orang yang tak bekerja, malah orang yang beker yang tidak bekerja boleh jadi tawakalnya rosak. Yakinnya rosak, uh, yakinnya kepada Allah rosak. Kerana kerana dia minta pada Allah. Walaupun tawakal ya. rezeki Allah yang beri. Ah nampak macam tawakal kadang-kadang. Nampak macam tawakal. Ini yang masalah bila mana kita bila mana kita apa kita Anggap orang yang bekerja ni macam seolah-olah kurang tawakal. Ini satu kesilapan yang agak besar, kerana orang yang bekerja sebenarnya pekerjaannya itu adalah berkaitan dengan anggota badan dia, dan tawakal ni adalah pekerjaan hati. Orang yang bekerja itu tidak menafikan hatinya bertawakal, dan orang yang tak bekerja tak menafikan dalam hatinya bebas daripada tawakal, bebas daripada kebergantungan kepada makhluk. Boleh jadi orang yang tak bekerja itu hatinya berharap pada makhluk. Dia tengok orang ramai pergi bekerja, ada duit, ada kereta dan sebagainya. Hatinya berharap kalaulah orang bagi pada dia. Kalaulah orang menghulur pada dia sedikit sebanyak daripada duit. Ha, ini orang tadi tak, tak ada tawakal. <coughs> dan satu lagi hadis yang, menyebut, yang jelas menunjukkan bahawa pergi berusaha mencari rezeki itu tidak dikira sebagai menyalahi tawakal ialah hadis uh, hadis yang sahih Nabi SAW menyebutkan. <coughs> <coughs> uh, annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tardu khimasan wa taruhu bi Nabi SAW menyebutkan uh, kalaulah kamu bertawakal sungguh-sungguh seperti mana tawakalnya seekor burung maka kamu akan diberikan rezeki kepada uh, kamu kalaulah kamu bertawakal dengan sebenar-benarnya maka nescaya kamu akan diberikan rezeki seperti mana Allah memberikan rezeki pada burung yang mana burung pada pada waktu pagi dia pergi ...dia keluar daripada sarang dia mencari rezeki... ...dan dia balik dalam keadaan perut yang kenyang. Mm -hmm. Dalam hadis tadi, disebutkan bahawa burung tu ...keluar, keluar daripada, daripada sarang daripada dia. Sarang. Jadi, tawakal bukan bermakna tidak perlu bekerja. Maka oleh kerana itu, hadis tadi sangat menarik... Ha, ...bahawa orang yang membanting tulang... ...walaupun hanya sekadar menjual kayu api... ...itu lebih baik daripada orang yang meminta-minta pada orang ramai. Dan yang keduanya, ada yang bertanya kalau tak bekerja macam mana kan? Mm -mm. Ha, contohnya kalau sekiranya seorang pelajar... ...dia masih lagi belajar, maka sebenarnya perbuatan dia perginya dia ke sekolah ke universiti maka itu sebenarnya adalah satu pekerjaan belajar itulah kerjanya belajar itulah pekerjaannya sebab hmm. itu kalau kat borang dia tulis pekerjaan kita kalau kita tulis uh, pelajar orang tak akan marah kerana orang akan anggap memang itu pekerjaan dia buat masa itu Begitu juga dengan orang yang tak bekerja suri rumah contohnya. Mengasuh anak, uh, menyediakan kelengkapan yang lengkap kepada suami bila dia balik nanti. Uh, semua kemudahan, semua dah ada. Masak dan sebagainya. Maka itu itu juga dikira bekerja sebenarnya. Sebab kerja-kerja yang dilakukan tadi, kalaulah bukan isteri yang lakukan tadi, maka terpaksa diupah orang lain untuk melaksanakannya. Uh, melaksanakannya. Jadi orang yang melakukan... Uh, kerja tadi memasak, menjaga anak, uh, membasuh pakaian dan sebagainya. Kalau sekiranya pekerjaan itu dilakukan orang lain, kita akan panggil orang itu tersebut sebagai bekerja sebagai pembantu rumah. Betul. Kita kata dia bekerja. Hmm. Tapi kenapa kalau isteri buat kita tak kata dia bekerja? Kita kata Kita nak kata dia tak pembantu rumah ni. tak sampai hati ustaz katanya. Oh, memanglah. Dari segi nama tu tak adalah kita panggil pembantu rumah. Yeah. Tetapi uh, sama saja kedua-duanya bekerja. Ha kedua-duanya dikira bekerja. Kerana kalau bukan kerana isteri yang menyediakan segala macam kemudahan pastinya yang suami di luar tu dia punya performance dia tidaklah seperti itu. Ha kan? Sebab itulah di sebalik orang di sebalik seorang lelaki yang hebat di belakangnya ada wanita yang hebat. Ha di rumah tu kadang-kadang dia lagi hebat daripada kita. Kita ni boleh lagi nak curi-curi tulang dia tak boleh. Ada je kerja nak nak sapu lantai, nak mok lantai lagi, anak kencing lagi, nak tukar uh, lampin lagi, nak basuh kain, sidang kain, tak menang tangan. <laughs> tak menang tangan. Sebab tu ada tak, tak tahulah wallahualam saya pernah baca satu kajian. Uh -huh. Sebenarnya orang perempuan yang yang jadi suri rumah ni, dia sebenarnya lagi banyak berjalan daripada orang yang kerja pejabat. Ah, uh, uh, jumlah syukurlah. Jumlah meter yang dia lalui okay. satu hari tu sebenarnya lagi banyak daripada yang suami buat, yang suami hmm. jalan ah uh, di, di pejabat. Ah uh, itu dia. Dan uh, jadi bekerja ini sebenarnya merupakan satu satu benda yang digalakkan sangat-sangat digalakkan oleh Islam lah. Di antara tujuan kita bekerja ini ialah untuk kita uh, menzahirkan hukum Hakam Allah. Hmm. Itu yang soalan ketiga tadi tanya tentang baga bagaimana nak pastikan pekerjaan kita itu uh, rezekinya halal. Rezekinya halal. Hmm. Ya, yeah. pertamanya kita kena untuk memastikan rezeki kita halal. Kita kena mengelakkan apa jua jenis penipuan itu paling penting sekali. Apa jua jenis penipuan dalam pekerjaan kita mm -hmm. kita kena elakkan. Mm -hmm. Kerana orang mukmin ini dia tidak akan menipu. Dia tidak akan menipu. Subhanallah. Nabi saw pernah ditanya, adakah seorang mukmin boleh jadikah seorang mukmin itu kedekut? Ah, sahabat tanya ni. Mm -hmm. Wahai Rasulullah Ada tak kemungkinan Seorang itu dia mukmin, Tetapi dalam masa yang sama Dia ada sifat kedekut Rasulullah kata Boleh jadi Maknanya Kemungkinan ada orang macam tu Orang mukmin tapi kedekut Kemudian ditanya lagi Boleh jadikah Seorang mukmin itu penakut Ah ha, Penakut hmm. Maknanya dia orang beriman tapi dalam dalam hati dia tu ada sikit rasa penakut. Ha, penakut tu ada sikit. Rasulullah kata boleh jadi. Ada orang macam tu. Tapi bila dia tanya wahai rasulullah adakah orang mukmin boleh jadikah seorang mukmin itu penipu atau pembohong rasulullah kata tak boleh tak boleh jadi tak akan berlaku seorang mukmin itu penipu kalau dia menipu dia bukan mukmin kalau dia mukmin dia tak akan menipu insyaallah ah ha, tu hmm. kalau apa penakut <coughs> apa ni uh, apa bakhil dan, dan sebagainya masih lagi mungkin lagi keimanannya tidak terjejas hakikat iman dalam hatinya mungkin tidak terjejas lagi masih lagi terpelihara tetapi kalau bohong menipu maka ini yang bahaya sebab itulah pernah sekali Nabi SAW mm. uh, datang ke pasar melihat seorang lelaki berniaga menjual makanan Uh, ada yang mengatakan bahawa makanan itu ialah gandum. Jadi Nabi SAW Alaihi Wasallam melihat gandum itu yang yang apa yang di yang diletakkan di kedai itu di atasnya semua elok cantik je hmm. Tapi bila Nabi SAW Alaihi Wasallam masukkan tangannya yang mulia ke dalam timbunan gandum, gandum tadi atau dalam uh, mungkin bekas tadi yang meletakkan gandum tadi, maka bila masuk saja Nabi SAW Alaihi Wasallam rasa ada sedikit lembap, hmm. ada sedikit kebasahan lembap. Maka Nabi tanya pada dia apa ini? Maknanya kenapa macam ni? Kenapa berlaku macam ni? Maka peniaga ni mengatakan bahawa uh, yang di bawah tu terkena hujan. Hmm. Terkena hujan. Maknanya basah. Terkena air. Ha, terkena air. Maka nak, nak, tak nak bagi orang nampak benda tu tak elok maka di cover di, di, di dia, dia, letak si. letakkan yang baik di atas hmm. maka Nabi SAW menyebutkan man ghashana falaysa minna siapa yang menipu kami dia bukanlah daripada golongan kami dia bukan daripada kami ha, ini yang kita kena hati-hati Cuma dalam hadis ini ramai yang tersalah tersalah faham. Atau ah, tak tahulah dia salah faham ke atau dia memang saya saja bermain-main saja punya pusing, pusing kan. Ah dia kata nabi kata siapa yang menipu kami maka dia bukan golongan kami. Jadi kalau kita tipu orang lain tak apa. <laughs> bukan dia bukan golongan kita kita ah, ni sama-sama kita. Kalau kita kalau kita menipu non muslim tak apa. Ini ternyata salah. Lagilah Salah eh. Sebab apa? Yang pertamanya bila kita menipu non-muslim Kesannya sangat buruk Akhlak eh? Akhlaknya nanti akan terzahir akhlak yang buruk Etika yang buruk Dan yang kedua Dalam riwayat yang lain Tidak disebutkan na Disebutkan man ghasha falai samina Yang tadi man ghasha na falai samina Satu lagi riwayat menyebutkan Man ghasha Siapa yang menipu? Menipu siapa? Umum Tak disebutkan siapa Umum Semua sekali Siapa saja yang menipu, siapa saja uh, kalau kita menipu siapa saja maka dia bukanlah di kalangan uh, di kalangan orang yang beramal dengan sunnah Nabi saw. Itu yang pertama. Jangan kita jangan kita menipu dan jangan kita yang keduanya jangan kita uh, rasuah. Mm -hmm. Kerana hari ini ya kita sangat-sangat sedih kadang kadang solatnya dijaga, masya Allah puasanya dijaga, pergi haji banyak kali, pergi umrah banyak kali, tetapi masih terlibat dengan rasuah ini kita kena hati-hati. Ha, kerana dalam hadis yang masyhur kita semua tahu ar-rasywa wal-murtasyi finnar orang yang memberi rasuah dan menerima rasuah kedua-duanya di dalam neraka hmm. kedua-duanya di dalam neraka dan banyak lagi lah perkara-perkara yang lain yang bukanlah utama tetapi sampingan untuk kita memastikan rezeki kita itu halal dan berkat contohnya dalam kita mengerjakan dalam kita bekerja itu jangan kita lupa untuk mengingati Allah jangan kita lupa untuk mengingati Allah aa, seperti mana dalam surah al-jumuah يا أيها الذين آمنوا إذا وإذا قمت يا أيها الذين آمنوا إذا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون الله سبحانه وتعالى من كان kalau kamu dah selepas dah selesai sembahyang sembahyang jumaat yang dimasukkan dalam ayat ini maka kamu hendaklah kamu bertibaran di atas muka bumi pergi bekerja ha, pergi bekerja sebab itu dalam Islam ni tak ada masalah nak nak bekerja hari jumaat ke nak cuti hari jumaat ke tidak ada masalah yang cuti kita kita anggap dia nak fokuskan pada ibadah pada hari jumaat yang bekerja pun tak ada masalah pada hari jumaat kerana dia mengamalkan ayat tadi selepas balik sembahyang jumaat dia bertibaran kembali di atas muka bumi untuk mencari rezeki Allah kurniaan Allah. Tetapi Allah ingatkan, wazkurullaha katsiran dan adalah kamu mengingati Allah sebanyak-banyaknya. La hmm. <tuh> la'anlakum tuflihun. Mudah-mudahan kamu berjaya Maka kejayaan kita dalam kita mencari rezeki Termasuklah halalnya, berkatnya, cukupnya rezeki kita itu Semuanya ada dalam sebanyak mana kita mengingati Allah di dalam kita bekerja Sebab itu bagi orang yang berniaga Bila dia, tak kira lah dia berniaga di mana saja Dia masuk saja di kawasan perniagaan itu Contoh di shopping kompleks atau di kedai dia dalam pasar dia dia, dia disunatkan dibaca doa masuk pasar hmm. peniaga ini peniaga saya ah peniaga uh -huh. ah, Nabi saw menyebutkan siapa yang baca doa ini doa masuk pasar maka Allah bagi pada dia satu juta kebaikan. Masya Allah satu, satu juta. juta. Dan hadis ini hadis yang hasan. Untunglah peniaga. Satu juta kebaikan. Kita ni kalau semua hayang pun kita belum boleh yakin ke kita dapat satu juta kebaikan. Bukan satu juta kebaikan saja, Bahkan dihapuskan satu juta dosa. Masya Allah. Dan dinaikkan satu juta darjat. Masya Allah. Ha. Doa ni panjang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku lahul hamd. Yuhyu wa imit wa huwal hayu la imut bihadir khair wa wa ala kulli syai'in qadir. Ha. Boleh rujuk dalam buku-buku doa biasanya ada dalam buku-buku doa, Himpunan-himpunan doa kan banyak dijual di kedai-kedai buku. Duduk tengok di situ ada tak aa, doa masuk pasar dan amalkan insya-Allah. Tak kira sama ada orang tu berniaga ke, orang tu pembeli ke, kita pun kalau kita shopping contohnya mm -hmm. kan kita masuk pasar dengan baca doa itu insya-Allah kita akan beroleh aa, kelebihan. Mm -hmm. Jadi itu antara cara untuk kita mengingati Allah ketika mana kita ketika mana kita berniaga. Mm -hmm. Begitu juga satu kisah yang masyhur walaupun separuh golongan mereka mempertikaikan, mempertikaikan kisah ini tetapi kita anggaplah dia sebagai pengajaran insya-Allah Karena itu ini bukan hadis dia hanya kisah sahaja bahawa satu ketika Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala uh, Berintikaf di dalam satu masjid kemudian uh, orang kampung di masjid tersebut uh, halau dia keluar halau dia keluar kemudian Imam Ahmad bin Hanbal pun uh, bermalamlah di, di, di depan satu premis kedai dia bermalam Maka ketika mana hampir subuh kedai tadi dibuka. Ada orang buka kedai tadi dan orang tadi menguli tepung. Pak Imam Ahmad pun terjagalah. Ah ha, kerana waktu tu mungkin pukul 4 pukul 5 wallahallah macam hari lah kita nak buka kedai. kedai. Kedai tu kedai makan. Kedai roti. Ha, Mesti nak kena buka awal kan supaya bila pagi orang dah dah ada dah makanan dah siap. Dari, Jadi dia menguli roti. Dalam keadaan dia menguli roti tu dia berzikir pada Allah. Dia ber, berzikir pada Allah. Menyebut nama Allah. Uh, Subhanallah ke Alhamdulillah ke Allahu Akbar ke La ilaha illallah Astagfirullah ke Yang penting dia berzikir pada Allah Maka Imam Ahmad uh, Bin Hanbal Mengatakan Apa yang kamu dapat Dengan kamu berzikir Dalam keadaan Kamu buat kerja macam ni Kan Macam sebagaimana Hari inilah kita kata kan Kamu nak berzikir Berzikir pergi masjid lah Janganlah Waktu bekerja ni pun Nak berzikir ke Kan hmm. ha. Itu pandangan setengah orang Macam tu Maka Imam Ahmad Bila tanya begitu Kenapa kamu Apa yang kamu dapat Dengan kamu berzikir Sambil kamu muli tepung ni kata penguli tepung ni, pembuat roti ni dia kata dengan aku buat begini, sebenarnya pelbagai hajat yang aku impikan semuanya telah ditunaikan oleh Allah. Masya-Allah. Semuanya telah ditunaikan oleh Allah. Tapi dia kata hanya satu saja permintaan yang aku yang yang aku nak sangat tapi Allah belum tunaikan lagi. Imam Ahmad tanya pada dia, apa dia? Penguli uh, roti ni kata, pembuat roti ni kata, aku teringin sangat nak jumpa Imam Ahmad bin Hanbal tapi Masya belum jumpa. Allah. So, Padahal depan dia je kan yeah. <laughs> Yalah zaman dulu tak ada Ikim Kalau ada Ikim dia panggil kan Jadi semua orang kenal Oh ni Imam Ahmad Suara sama ni dengar <laughs> Ada gambar lagi Ada ni kan video semua ha, Jadi Dengan kita berzikir pada Allah Sepanjang pekerjaan kita Sebenarnya mendatangkan keberkatan ha, Di dalam kehidupan kita dan kita ni bukan kita nak um, rezeki yang halal sahaja kita kena tengok juga rezeki yang halal dan berkat. Mm hmm. Halal halalan taibah, halal dan juga baik. Itulah yang kita nak masukkan dalam dalam perut kita dan juga anak isteri kita, pasangan Betul. kita. Ya. Yeah? Maka antara perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada para rasul, ya yeah? para rasul terdahulu juga mereka juga mendapat syariat daripada Allah. Di antara perintah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kepada para rasul ialah sebagaimana firman Allah Ya ayyuhal rusul Kulu minat taibat, Wa'amalu saliha Inni, inni bima ta'maluna ta alim Wahai para rasul Makanlah kamu daripada yang baik-baik Dan beramallah kamu dengan amal yang soleh Sesungguhnya aku Maha mengetahui dengan apa yang kamu lakukan ha, Cuba kita perhatikan ayat ni ha, Cuba kita perhatikan ayat ni Dalam ayat ini Pertamanya Allah perintahkan pada Rasul Bermakna benda ni sangat penting sehingga para rasul pun mereka kena jaga berkenaan dengan makan ni, berkenaan dengan rezeki ni. Kena pastikan rezeki itu rezeki yang halal dan baik. Itu yang pertama. Yang kedua, kita perhatikan ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan para rasul untuk jaga makan dulu. Hmm. Kemudian baru Allah perintahkan wa amalu salihah dan beramallah dengan amal yang soleh. Kalau nak diikutkan sepatut di mana yang kita faham hari ni eh amal soleh lagi penting daripada jaga makan. Kan? Amal soleh lagi penting daripada jaga makan. Tetapi yang Allah perintahkan kepada para ambia, para rasul ialah menjaga makan terdahulu kemudian barulah. Allah kata, barulah kamu beram, beramal lah dengan amal yang soleh. Bermana apa? Sebenarnya am, uh, amal yang soleh ia akan dapat dihasilkan bila mana kita menjaga rezeki yang masuk dalam mulut kita bila kita jaga rezeki kita yang yang kita usahakan, pekerjaan kita itu tidak bukan pekerjaan yang haram. Perniagaan kita itu bukan perniagaan yang bercampur dengan riba, dengan horor, penipuan dan sebagainya. kita lakukan pekerjaan kita dengan amanah Justru itu rezeki yang datang itu Gaji yang kita terima itu memang rezeki yang solid Memang baik betul Rezeki yang sungguh-sungguh baik Maka itu bila kita makan Dia akan menghasilkan amalan yang soleh Dia akan menghasilkan Sebab itulah Allah SWT meletakkan perintah untuk ber, uh, untuk menjaga makan itu didahulukan terlebih dahulu kemudian barulah Allah Taala sebut beramal soleh subhanallah pentingnya ustaz ya masyaallah ya. dan untuk anda siapa mendengar boleh saja tanyakan soalan di di talian kita uh, di WhatsApp kami di 01129004004 ustaz ada yang bertanya ni ustaz uh, uh, ...tanyakan soalan bagaimana ustaz kalau rezeki yang diterima itu tak pasti hal uh, kehalalannya bersihnya tu ustaz macam mana ya. nak nak lakukan selepas itu kalau sekiranya kita tidak pasti kehalalan rezeki yang kita terima, maka ini masuk dalam bab syubhat. Mm -hmm. ha, perkara syubhah. Jadi perkara syubhah ini ia tidaklah seperti perkara yang haram. Kerana innal halalah bayyinun wa innal harama bayyinun. Allah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan yang halal itu dia mesti nyata dan yang haram tu mesti nyata. Justeru kalau kita tak pasti bermakna ianya adalah syubhah. Mm -hmm. Bila kata syubhah, maka Kena tengok kita punya tahap keimanan kita lah. sebaik-baiknya kita tinggalkan perkara yang syubah. kita uh, lepaskan perkara yang syubah daripada simpanan harta kita uh, salurkan ke baitul mal dan sebagainya atau untuk kegunaan orang ramai uh, itu yang terbaik dan kalau kita kalau kita perlukan kita boleh gunakan tetapi bila mana kita dapat yang lain maka kita gantikan dengan yang lain mm -hmm. itu kalau syubah. tapi kalau sekiranya kita tahu memang memang dah sah sah dah ini haram ni mm -hmm. memang perniagaan yang kita buat ini Perniagaan ini telah difatwakan oleh muzakarah ahli majlis fatwa kebangsaan contohnya sebagai perniagaan yang salah yang haram maka hmm. itu tidak ada lagi alasan untuk kita buat macam tu hmm. tidak ada lagi pilihan maknanya kita kena berhenti terus kena, kena berhenti kena berhenti terus ha, kerana ia akan menjejaskan doa hmm. ha, mustajabnya doa kita dan nak cerita ni pun panjang jugaklah kan ya. macam mana apa kesan dia terhadap uh, ni doa hmm. dan sebagainya ya, masyaallah masa agak terbatas juga ustaz kejapnya ya, ya Allah tapi sikitlah ringkas kalau dah jadi macam tu ustaz apa yang boleh dilakukan ustaz Maknanya baru baru sudah macam masya-Allah benda ni tak tak baik dan tak betul dan dah hmm. telah tinggalkan dan ada juga rezeki tu dah ada pada kita sebahagian. Jik, macam mana tu ustaz? Ya. Yeah. Kalau sekiranya kita sudah terlanjur ha mendapat mengambil rezeki yang haram, maka kalau kita mampu untuk me, apa melepaskan kesemuanya maka kita lepaskan. Hmm. Ha, kita lepaskan. Kalau kita tak mampu atau kita mampu tapi uh, tak boleh nak buat secara keseluruhannya Sekaligus Maka ya. kita buat sikit-sikit uh -huh. Perlahan-lahan sedikit-sedikit uh, Dan insyaAllah ya, eh, Bila kita niat kita betul Allah dengan niat dan keazaman kita yang suci itu InsyaAllah kalau kita mati Sebelum kita melunaskan semuanya Sebelum kita menyelesaikan semua Mengeluarkan semua harta yang haram daripada tanggungan kita itu InsyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala akan memaafkan kita InsyaAllah so, Ada usaha tu Ada saya. usaha Yang penting kita ada usaha ah sedikit demi sedikit memang memang payahlah kan kita hmm. nak nak keluarkan semuanya tapi kita usaha sedikit demi sedikit dan banyakkan istighfar taubat kepada Allah dan satu lagi ialah banyakkan sedekah, sedekah. Aa, banyakkan sedekah kerana harta yang haram yang kita makan dia akan ditolak dengan sedekah kalau sekiranya semua halal harta kita semua halal sedekah itu akan jadi pahala hmm. kalau sekiranya ada baki-baki yang haram yang kita tak tahu ataupun yang kita terlepas pandang yang sedekah itu dia kita akan kita dikira sebagai mengeluarkan harta yang haram tadi. Dia Jadi bersihlah pembersihan hmm, harta insya kita. InsyaAllah, subhanAllah. Dan dah hujung ni Ustaz, sedikit kesimpulan kalau kita boleh titipkan untuk rakan-rakan pada dengan kita. Baik, kesimpulannya ialah kita sebagai orang Islam, kita kena sentiasa berada di dalam ibadah kepada Allah SWT. Sama ada kita beribadah dalam keadaan ibadah yang khusus iaitu solat, puasa dan sebagainya. Ni nak dekat Ramadan ni kita banyakkan ibadah kita lah insyaAllah. Ya. Mahupun kita sentiasa dalam keadaan ibadah umum, Ya, seperti kita mencari rezeki yang halal, tapi dengan niat yang betul, mm -hmm. dengan niat untuk menyara keluarga, dengan niat untuk menjauhkan diri daripada perbuatan meminta-minta kepada makhluk-makhluk Allah, dan dengan niat satu lagi ialah untuk menzahirkan hukum hakam Allah, untuk menzahirkan keindahan muamalah Islam, menzahirkan etika berniaga, bekerja uh, dalam Islam dengan cara itu insya Allah. Dan satu lagi niat saya lupa eh, mm -hmm. untuk kita melunaskan, menunaikan tanggungjawab fardu kifayah. Kerana kita sedih hari ini kita masya Allah kita sembahyang kita puasa kita zakat kita haji dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang yang membuat roti untuk kita sarapan tadi kadang-kadang orang bukan Islam. Hmm. Yang membuat mie untuk kita buat sarapan tadi orang bukan Islam. Yang memproses makanan-makanan kita sembelih ayam dan sebagainya orang bukan Islam. Jadi kita bekerja dengan niat untuk menunaikan fardu kifayah dengan niat-niat yang kita sebutkan tadi dengan tujuan niat-niat niat-niat yang baik yang digalakkan oleh syarak yang kita sebutkan tadi insya-Allah ibadah uh, apa pekerjaan kita walau apa jua pekerjaan yang kita lakukan, profession yang kita ciburi semuanya insya-Allah akan mendatangkan pahala yang besar dan akan beroleh uh, keberkatan di dunia dan di akhirat insya-Allah. Insya-Allah bukan sekadar halal tepinya toyen bersih dan juga ya, berkat insya Allah. tu ustaz ya, insya-Allah dan diri kita ni adalah milik Allah SWT semoga kita dapat pelihara dengan membentuknya daripada hasil rezeki yang halal insya-Allah. Terima kasih banyak pada ustaz Abdul Rahman atas perkongsian hari ini banyak manfaat rakan-rakan kita dapat perolehi semoga dapat kita semua amalkan insya-Allah. Terima kasih banyak ustaz sampai kita bertemu bertemu lagi lain masa Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.